Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang mencurah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi dengan benda-benda yang bermanfaat. Dan tak salah, ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Dan untuk pagi ini saya nak share sebersedikit lah kek yang menjadi the best seller sepanjang saya buat bisnes. Dan inilah permulaan saya mengorak langkah buat bisnes untuk permulaan dalam bidang bakery ni. Dan benda ni memang ramai yang pandai buat kek coklat mousse, tidak diakui. Memang pandai buat kek coklat mousse, tapi ramai lagi yang tidak tahu cara nak hasilkan kek yang kek coklat mousse terutamanya. Letak dalam peti, dia stay moist. Dan walaupun duduk dalam seminggu ataupun dua minggu, dia stay moist lagi. So benda ni you all kena tahu. Dan macam mana kita nak hasilkan kek coklat mousse tu tidak pahit. Biasa buat ni memang nampak warna dia hitam, warna dia warna coklat, tapi rasa dia tu belum tentu lagi sama. Belum tentu lagi. Okay, belum tentu lagi sama. Belum tentu lagi. So pastikan you all kena tahu cara dia. Ataupun nak gunakan, nak buat coklat mousse ni supaya kek kita ni moist dan sedap. Alright, okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. You all type kat komen dulu, clear ke tak saya punya live? Sekejap lah, saya kena setting dulu bentar. Kena setting dulu. Okay. Alright, you all apa khabar pagi-pagi ni, hari ni ni? Okay tak? Okay ke okay hari ni? Okay, you tag kat komen dulu, clear ke tak saya punya live untuk pagi ni? Share dulu deh. Share dulu saya punya live ni, sebab ramai yang kata tak erti lagi nak buat kek coklat mousse. Buat okay dah, cuma rasa dia pahit. Buat okay dah, cuma letak dalam peti satu hari, dua hari, kerah. Kita sini lagi tu. Kita nak biar kek kita ni, terutamanya kek coklat mousse ni, senang sebenarnya. Senang buat. Penggunaan ataupun cara-cara bahan-bahan dia pun senang, mudah didapati. Tapi kita tidak tahu cara permulaan. Macam mana kita nak supaya kek coklat mousse kita ni tidak keras lah dan tidak berlaku sebarang masalah. Alright. Assalamualaikum, selamat pagi Nori. Semoga rezeki mencurah-curah. Clear. Tengoklah dalam kereta ni. Hai. Okay. Clear. Alright. Clear dari Tuaran Sabah. Okay. So bila mana you all buat kek coklat mousse, apa tips yang you all kena tahu adalah tip yang pertama. Siapa nak tahu tip yang pertama? Tip pertama lalu dah. Tak boleh dah. Kita masuk lalu lah kata. Cepat sikit. Cepat sikit. Okay. Tip yang pertama, apa yang perlu you all tahu? Siapa nak tahu tip yang pertama? Tip yang pertama supaya kek kita tu, terutamanya kek coklat mousse tu, kita buat moist dan kita nak kekalkan kelembutan walaupun dia dah beti. Okay. Alright. Assalamualaikum Nari. Waalaikumsalam. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Clear dari Ranau Sabah.
Okey, so untuk permulaan, apa tip pertama yang you all kena tahu untuk kita nak hasilkan kek coklat mousse, especially kek yang senang-senang ni sebenarnya. Ramai gila yang pandai buat dah, tapi belum tentu lagi rasa dia sama. Dan kek ni saya gunakan untuk permulaan saya buat bisnes, terutamanya bisnes bakery ni, dan menjadi kek the best seller sepanjang saya buat bisnes. Memang top lah kek ni. Inilah kata titik tolak lah saya buat bisnes. Dan saya permulaan hanya kek coklat mousse saya gunakan ataupun saya buat bisnes. Saya tak buat kek lain, saya tak buat kek red velvet, lepas tak kerti. Tak kerti lagi saya buat kek coklat mousse dulu. Saya fokus kepada tu dulu, berok. Saya fokus kepada tu. So, apa yang perlu you all tahu adalah dia punya bahan-bahan yang you all patut tahu dekat you all punya kek coklat mousse. Adakah bahan-bahan dia tu sesuai digunakan untuk kek coklat mousse? Okey, biasa kalau betul, macam kek coklat mousse tu, bahan-bahan asas lah, bahan-bahan yang biasalah. Resipi coklat mousse ni memang lembut walaupun lama dalam peti. Ramai kawan puji kek lembab and mousse. Thank you. Thank you Nori sebab hasilkan resipi yang sangat sedap. Alhamdulillah. Alright. Nah, oh, itu apa lagi? Tengok dah ada komen dah. Ada komen dah. Terima kasih lah yang mana yang support saya. Terima kasih yang mana yang yang nak saya bantu you all. Terima kasih banyak-banyak. Saya insyaAllah saya akan bantu you all buat sampai jadi. Selagi tak jadi, selagi itulah kita buat. Gitu. Alright. Nori selamat pagi. Tambah cantik sampai pagi Nori. Oh, ada makna kerja kurut ni. Okay. So, you all kena tahu bahan-bahan yang digunakan di dalam kita punya adunan kek coklat mousse kita. Okay, untuk bahan-bahan, you all kena tahu gandum, of course, tepung gandum. Macam kalau macam saya, saya gunakan yang basic. Saya tak gunakan self-resin flour. Saya tak gunakan tepung yang dah siap. Sebab saya nak buat sendiri. Saya nak kaji sendiri. Saya nak buat hasil sendiri. Macam mana hasil kita buat semua tu, macam mana hasil dia. Kalau macam contohlah kita beli tepung yang dah siap dah, memang tepung ready made. Tapi ready made. Kalau you all nak buat untuk makan-makan sahaja boleh lah. Tapi kalau you all nak buat untuk buat bisnes, memang tidak berbaloi lah. Perok sebab kek tepung ready made dia agak mahal lah berbanding dengan tepung kita buat sendiri. Perok bukan tepung kita buat sendiri tu kita kau no. Campurkan bahan-bahan tu perok. Kalau untuk tepung yang dah siap dah, tepung coklat mousse ready made tu dia dah bahan-bahan dia dah. So dia punya harga dia pun of course lah mahal sikit. Oh, alo Sapria pula dah. Hello. Oh, alolah. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang coklat moist, Noris gebu-gebas and tak manis lecah. Aduh. Alright. Suhu kuku untuk 7x3x3 20 minit kat ke? Noris, suhu kukus. Dia lebih kurang 40 minit. Kalau kuku kena 40 minit. 40 minit. Sama dengan yang kalau you all buat lo yang saya 7 lah. Okay. So, you all kena tahu. Aduh, gerai aku lah. Tak ni lah, you nak telefon you. Okay. So, you all kena tahu. Okay, bahan-bahan asas. Bahan-bahan asas macam tepung gandum, serbuk koko, lepas tu baking powder, sodium bicarbonat. Itu memang bahan-bahan asas ataupun bahan-bahan main dia behedok untuk kita nak hasilkan kek coklat mousse. Belum lagi masukkan overlay, essence vanilla, telur. Lepas tu masukkan, kalau macam saya masukkan susu cair, susu pekat, gula custard. Tu bahan-bahan dia lah. So pastikan you all kena tahu benda ni supaya you all dapat hasilkan
kek coklat mousse yang the best. Memang ini kek yang kata, bukan saya kata, you tengok komen-komen yang join, yang yang dah follow saya punya resepi. Bukan saya yang kata. Ramai gila yang komen ni. You jangan percaya saya. Jangan percaya saya. Tapi you tengok kawan-kawan yang dah komen, yang dah buat, dah try dah resepi kek coklat mousse, yang dah buat bisnes dah. Kencang dah bisnes dia. Alhamdulillah lah. Alright. Sedang topping kek coklat mousse with cream cheese. Salam dan selamat pagi Nori. Comel hari ni pakai set biru. InsyaAllah akak nak up PJJ ke premium sedikit masa lagi, InsyaAllah. Alright, saya memang follow and dok derhaka pada resepi coklat mousse by bosku Nori. Awak banyak-banyak letak dalam freezer and customer request baru letak topping. Stay gebu-gebas ke babum walau seminggu, dua minggu letak kat freezer. Thank you. So benda tu tau dok. Semalam siap 40 bekas kek coklat mousse. Hari ni 30 bekas lagi order. Thank you ilmu Nori. Wow. Tengok lah. You all memang pemula you all kata, saya nak makin-makin aja. Tapi atas permintaan. Alhamdulillah rezeki. Lah rezeki. Rezeki datang tu. Rezeki datang tu tanpa kita jangka tau tu. You all kata benda tu, saya bagi kata ilmu tu, you all dapat dan you all praktikkan benda tu. So, tak salah lah benda tu you all dapat impact dia. Tidak salah. Kita buat, kita dapat. Kita ambil tindakan, of course kita dapat. Kita usaha benda tu, kita dapat. Cepat dengan lambat je. Cepat dengan lambat. Janji Allah kata dah. Aku akan bagi kamu. Cuma tengok pada usahamu. Usahamu tu lagu mana. Aku akan bagi kamu. Itu janji yang Allah akan bagi. Itu janji Allah. Pasti. So, kita usaha aja. Selagi kita tidak mendapat kata impact dia, selagi buat tak jadi, buat tak jadi, buat lagi. Ada something yang tak jadi, tanya orang. Tanya. You all boleh tanya dekat group. Yang mana yang join saya punya PJJ, you all boleh tanya dekat group tu. Okay, saya buat kek ni, kenapa saya buat tak jadi? Okay. Sebanyak you all bagi kata masalah, lagi banyak lah saya akan selesaikan masalah you all. You all jangan bimbang. Lagi banyak masalah you all, InsyaAllah. Masalah tu lah, InsyaAllah saya akan bantu you all. Alright? Salam Nori, kakak dari Sabah nak tanya kek coklat mousse ni guna overlay ke? You all nak guna overlay ke? Tak apa, tak si guna pun tak apa. Saya dah try dah. Lagu mana dia sama je, cuma dia jadi lebih gebu lah overlay ni. Overlay ni dia jadi menggebukan. Okey, cuma kita dah tahu dah step dia nak untuk nak pastikan kek coklat mousse kita tu nak jadi molek, nak jadi mousse. So, kalau you all nak gunakan overlay pun okey, tak nak guna pun tak apa. Alright? Pilihan tu di tangan you all. You all nak guna hak mana? You all jangan kata, mungkin aku buat tanpa overlay tak jadi. Jangan bimbang. Saya dah try dah buat tu benda tu. InsyaAllah jadi. Kalau you all ikut je, follow je apa step-step yang patut buat, InsyaAllah benda tu you all akan dapat kek yang gebu. Yang sebelum ni, you all kata, aku buat kek coklat mousse ni, kenapa sebelum ni aku buat pantak? Tapi, bila you all follow je, you all tengok lah feedback-feedback orang yang dah buat kek coklat mousse ni, InsyaAllah, you all pun dapat benda tu. Tapi nak tambahkan lagi customer. Tambahkan lagi customer. Semalam saya dah bagi tahu dah. Semalam saya dah bagi tahu dah, dah share dah lagu mana you all kena buat. Macam mana you all nak buat benda tu. Pastikan permulaan tu kena double triplekan lah kerajinan kita. Benda tu you all nak bagi orang beli ataupun orang nampak you all punya business you all, produk you all, pastikan kita kena merajinkan diri. Ambil tindakan, buat tindakan dengan posting, banyakkan benda tu. Sebab kalau you all tidak ada kata value ataupun tidak ada point-point, macam mana you all nak bagi tunjukkan you all punya produk you all, macam mana orang nak beli? Tidak, tak akan nampak orang tak akan nampak. You all jangan duduk expect, aku buat orang buat besuk-besuk masuk. No, you all kena pastikan you all buat step by step tu, barulah InsyaAllah. Selagi you all tak gunakan yang semalam saya bagi tahu tu, tik-tik you tu, you all ulai balik. Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, ulai balik. 1, 2, 3, 4, ulai balik. Selagi you all tak dapat impact dia tu, ulai benda yang sama. Ulai. InsyaAllah benda tu you all akan dapat. Alright.
Assalamualaikum. Akak Linda dah cuba buat biskut konflik yang Nuri Hajar sedap. Salam, waalaikumsalam. Memang gebu semua orang cakap sedap. Tapi ada gak time tak jadi macam bantak kek jadi turun bila masak. Itu normal lah. Itu normal lah. Ha, you all, oh, kata buat tu, saya pun sometimes pun ada juga. Mungkin time yang you all buat tu time yang tidak kena, bedok. Tidak kena dengan emosi kita, dengan feeling kita. You all jangan buat keadaan, buat kek ni, jangan buat keadaan yang keterpaksa. Kena paksa. So, bedok. Paksa kena buat. Kita ni dah lah malah. Kita malah. Lepas tu kita paksa pula. Kita pun masa tu ada masalah pula. Masalah duduk kata gaduh lah, gapoh lah. Yeah. So benda tu akan menjejaskan emosi dan tindakan kita. So pastikan you all nak buat kek tu, pastikan time bila you all buat tu. You all kena pastikan you all nak buat kek tu time emosi you all stabil. Dan emosi you all happy. Barulah kek you all jadi molek. Tahu tak? Benda ni. Kalau sebaiknya, pastikan buat waktu yang dini lah. Jangan cuba elakkan waktu yang kemuncak. Waktu tengah hari, you all baru nak start buat kek. Ada kalanya buat tak jadi lah, tahu tak? Kalau macam saya lepas subuh memang saya akan start lah buat kek. Saya akan start deko kek. Itu memang saya lah. Sebab saya dah praktikkan benda tu. Saya tak boleh nak buat time tengah hari lah. Time tu panah bedok. Bila panah tu kemuncak ataupun emosi kita tu, tak kata tak stabil. So bila tak stabil tu ada saja yang tidak kena. Pastikan you all kena buat time okay, mood okay. Alright. Assalamualaikum Kak Nori. Saya nak tanya topi coklat nak bagi berkilat nak letak apa Kak Nori ni. Kalau you all pakai macam saya pakai Casey Candy. Casey Candy tahu tak? So kalau macam untuk mata-mata. Sekejap deh. Kalau macam saya pakai Casey Candy. Lepas tu kalau you all nak macam berkilat sikit lah. Kalau Casey Candy kalau tak letak pun tak apa dah. Okey dah berkilat dah. Kalau macam nak berkilat lagi, letak liquid glucose sikit. Liquid glucose sikit. Sebab dia likat sikit eh. Dia akan jadi dapat shiny lah. Kita punya topping coklat tu. Itu you all kena buat kalau you all gunakan topping coklat yang biasa. Bukan you all buat topping coklat yang biasa. Tapi kalau yang premium tak payah letak pun tak apa. Kalau you all letak memang merana lah. You all kena tahu deh. Sebab saya dah bagi dua dah. Premium dengan yang biasa. So yang premium cara dia step lain. Kalau yang biasa cara dia step lain. Alright. Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Nak join PJJ Basic macam mana? Boleh klik link bawah deh. Sekarang saya tengah buat promo untuk 25% saya punya promo. So you all dapatkan harga jimat sehingga RM50. You all dapatkan free. Saya punya ni dapat sekali lah. Tapi you nak bagi weh. Ni sekali deh. Sekali piping bag dengan apa tu nozzle ni. Nozzle ni banyak kegunaan air dia. Banyak sangat kegunaan air untuk nozzle ni. Alright, ini nozzle yang basic je. Nozzle yang basic. You all kena pastikan you all ada elemen ni. Barulah kit kita ni kita nak deko dia tu cantik. Alright. Noris, ada PJJ ke kek coklat mahu ada kak? Ada kak? Saya okay, buat PJJ ni bukan kehendak saya sebenarnya. Bukan main saya. Saya buat PJJ ni tahu tak? Tapi disebabkan ramai yang request. Yang nak saya bantu. Yang nak dapatkan kek yang coklat mos yang mos. So benda ni saya berbincang dengan tim saya. Okay lah saya buat benda tu. Dan saya berbincang dengan apa tu? Dengan orang yang lebih arif lah. Bak-bak gini. Bukan senang-senang tau dok. Nak hasilkan PJJ. Aku nak hasilkan PJJ. Terus buat. No. Saya banyak faktor tau dok. Banyak benda yang saya kena kena berpandukan. Faham dok? Saya kena tanya dulu mentor saya. Saya kena tanya dulu guru-guru saya. Saya kena tanya dulu member saya. Saya kena tanya dulu grup saya. Bukan kata buat tu terus buat. No. You all jangan ingat nak buat PJJ pun buat lalu. No. Saya berpandukan banyak orang. Bukan
senang-senang. Sebab itulah you all mari dekat team saya, you all bagi tahu okey kena tak boleh buat lagu ni, kena tanya ustaz-ustazah. You all sebelum you all tanya lagu tu, saya dah berpandu dah orang-orang yang lebih arif, dah pakar bab-bab benda lagu ni. You all tak payah bimbel lah. Saya dah kata saya dengan team saya dah bincang dah benda ni sebelum nak mengorak langkah lebih jauh lagi. Ha. You all tak payah nak bagi tahu dekat team saya, okey kena refer kepada ustaz-ustazah. Tak baik ni. Ha, makin duit haram. Haram. Ha. Haram apanya? Saya bagi ilmu kot. Ilmu ni ilmu yang 5 tahun saya buat bisnes tahu dok. Bukan calang-calang. Dan rahsia ni hanya rahsia saya aja. You all tanya team saya pun belum tentu lagi team saya dapat bagi jawapan kata yang betul. Sebab apa? Sebab benda tu ada dengan saya. Benda tu ada dengan saya. You all tanya team saya pun jawapan dia daripada saya. Jawapan dia daripada saya. So benda ni saya makan masa kot nak hasilkan benda ni. Saya makan masa. Bukan senang-senang oh nak hasilkan PJJ, puk buat PJJ. No. Saya berpandu dah tanya orang tu, tanya orang ni. Barulah saya buat benda ni. Barulah saya create premium. Barulah saya create expert. Saya bukan buat okey nak buat orang buat-buat puk lalu. Oh, dengan harapan dapat duit. No. Bukan senang-senang dia. Tak sesenang itu. Tidak semudah itu saya buat PJJ. Ha. Kalau you all expect, okay, oh senang, Nori buat PJJ, lepas tu dapat duit. Try buat. Try you all duduk dekat tempat saya ni, you all buat. Allah ramai gila kot yang nak saya bantu. Ramai sangat tau dok masalah. Masalah terlampau banyak sangat. Bila saya kata lagi banyak masalah, you all lagi advantage lah untuk saya. Ha, sebab benda tu, oh, okay, aku kena take note benda ni. Aku kena buat lagu ni, aku kena buat lagu ni. Okay? Ha. Bukan senil-senil tau dok. Saya dah refer dah ramai gila dah saya dah refer. Ha. Memang kek coklat mah dari resepi topi coklat versi Nori terbaik. Dulu-dulu buat kek coklat topi cair. Loleh. Tapi sejak dah join PJJ Nori, pandai dah buat topi yang cantik molek. Thank you ilmunya Nori. Bukan setakat pandai cantik. Dah buat bisnes dah. Ha, ni Amy Syahadat memang buat bisnes dah. Ha, rancak dah dia buat bisnes. Okay, sedap apa eh. Kek coklat mah dari resepi by Nori. Cepat-cepat join PJJ Nori. Ha. Okey, tak sabar nunggu kek 10 hari bulan 11 nanti. Kek ke apa? Saya okey, bulan 11 ni penuh tau dah order kek. Aduh lah. Banyak tau dah bulan 11 ni. Untuk minggu ni saja banyak yang orang order. Lepas tu seimbang dengan Deepavali pula. Allah lah. Tengok mikir tau dah. Saya kalau orang order ni saya tengok fikir lah. Kemana aku nak create dekorasi apa semua. Aku kena fikir semua benda tu tau dah. Ha. Okay. Salam Nori. Akak nak tanya Nori buat topi coklat mouse tu. Nori guna coklat koin ke tau sebut coklat. Dia gini dia kak. Bila akak tahu dah bahan-bahan dia. Okay. Untuk kek coklat mouse. Akak dah buat. Dah pandai dah buat. Bila mana akak nak buat untuk topi coklat. Akak kena pastikan. Akak boleh buat dua step. Sama ada akak nak gunakan topi coklat. Nak gunakan coklat yang biasa punya. Maksudnya coklat yang biasa punya pakai coklat bar macam ni. Okay, macam coklat bar macam ni. Nampak ni. Alright, yang ni saya pakai kasi candy lah. Kalau you nak pakai bittersweet pun boleh. Selain daripada tu pun boleh. Okay, so benda ni akak kena tahu dua. Sama ada akak nak gunakan nak buat untuk topi coklat biasa pun boleh. Untuk premium pun boleh. Premium tu ganache fair tak? Untuk ganache tu kena pakai dark coklat coin. Memang itu memang kena pakai dark coklat coin lah. Dan step dia tak sama dengan topi coklat biasa. Benda ni dua-dua pilihan ni saya dah masukkan dah. Sebab saya tahu. Okay. Saya ni buat cake last minute. Okay. Cake last minute you all. You all kena buat topi lagu ni. Tak boleh buat topi yang macam ni. Kalau you all nak buat topi yang menggunakan coklat bar macam ni. Pastikan you all kena at least satu hari sebelum lah. Itu seelok-eloknya. Kalau tidak, you all punya topi you all jadi cair. Memang cair lah. Ha, so pastikan you all kalau you all nak gunakan coklat bar macam ni, pastikan satu hari sebelum. Itu kalau you all gunakan lebih kurang dalam 500 gram lah. Kalau you all gunakan lebih, pastikan kalau you all buat banyak, okay. Buat banyak pastikan 2 hari lah seelok-eloknya. 2 atau 3 hari. Itu memang molek lah. Memang kita punya topi coklat memang
Hai Allah, buat di, buat di. Ha, saya tidak gunakan serbuk coklat. Saya tidak gunakan serbuk coklat. Sebab kalau kalau kita tidak pandai nak managekan, kita gunakan, kita nak masuk cap topi tu kita guna serbuk coklat, nanti takut nanti kita punya topi kita akan jadi warna coklat. Kita tak nak jadi warna coklat. Kita nak jadi warna dia warna dark. Tak, dia warna dark lagu ni. Ha, kita tak nak warna coklat-coklat gitu biasa-biasa. Kita nak dia dark. So, kata kalau you all buat takut tu buat terlebih, you all tak pandai nak arrange benda tu, takut nanti topi coklat kita jadi pahit. Ah. Pero jadi pahit. So, langkah dia you all gantikan serbuk coklat tu gantikan dengan coklat bar ataupun koin lah. Alright. Ah, betul tu, kena ada mood yang elok dan happy. Ha, baru jadi. Comel. Oh lah. Ya, ingat senang nak pakai baju kurung lagi ni. Saya ada majlis ni pagi ni. Baik pakai baju kurung ni ahli sikit. Ha. Oh, tak kat lah majlis. Majlis keramaian. Keramaian. Majlis ni kita nak pakai baju seluar. Tak kena ulok. Oh. Nari, biskut konflik kalau guna batekat dengan majlis boleh ke? Boleh. Tak ada masalah. Oh. Boleh je. Ha. Salam, saya buat kek coklat selalu tak menjadi. Ada rezeki nanti nak belajar PJJ dengan Norris. Ah, insya-Allah boleh. Cuma saya recommendkan you all nak buat kek coklat tu, pastikan tak usah masuklah kelas saya deh. Aku nak mungkin jadi. Nama ke jadi lah okey. Ha, nayolah permintaan di luar batas selah okey. Ah. Ha, masuk. Nama ke jadi lah okey. Ha, gano. Bersedia, you all bersedia ke? You all dah bersedia dari segi fizikal dan mental. Kalau you all bersedia fizikal dan mental, boleh. Tapi kalau you all tak bersedia, you all just nak buat, oh, aku nak buat untuk makan-makan. Tapi sampai satu masa, you all buat tu, okay. Contohlah, you all buat time, you all buat tu. Lepas tu, orang mari. Orang datang, you all punya rumah, eh. Marilah, datang. Datang tu. Lepas tu, you all tak ada benda nak angkat. Lepas tu, you all angkat ke coklat mos. Lepas tu, angkat tu orang pun kata, eh sedapnya saya nak tepuk. Ah, dah tahu dok, benda tu tak rancang. Tapi benda tu lah yang banyak benda, banyak yang orang berlaku lagu tu lah. Alright. Mungkin jadi lah mungkin. Oh, betul-betul tu nak buat kuih kek apapun mesti masa kita happy. Baru semua menjadi dengan baik. Ha. Terutamanya kek lah. Kek ni memang kena mood happy. Mood happy. Kalau kuih pun super je. Kuih talam kau. Ay, buat kuih talam tu lagilah. Mood you all tak okay. Memang you all punya talam you all lembek. Memang lembek lah. Lembek tak ada bawa bincang lah. Ha, padahal kita dah buat sebelum ni jadi molek tu. Tiba masa buat. Tak jadi. Eh, tak kena ni. Apa ni? Tengok balik diri kita tu. Okey ke dok? Stabil ke dok? Assalamualaikum, Nori. Waalaikumsalam. Salam, nak tanya. Kenapa kek coklat mahu saya bila dah kukuh, bila dah sejuk, dia turun, ya? You all kena pastikan masa you putar tu lah. Putar tu, jangan kata cair. You all tak boleh nak. Kata, bila you all campurkan telur, campuran telur dan gula kasta, kita kena guna kasta. Untuk nak buat kek, kena pastikan guna gula kasta. You all tidak boleh gunakan gula icing ataupun gula kasar yang you all bancuh air kopi, air teh tu tak boleh. You all kena pastikan gula kasta. Gula kasta tu, you all boleh beli kat kedai roncik ada, kat kedai bahan kek pun ada. Memang yang gedung ni tengok ni. Ha. Okay, so benda ni you all kena pastikan guna gula kasta. Bila mana you all putarkan gula dan telur, pastikan dia nak masuk untuk next step tu. Pastikan kita punya tekstur ataupun adunan kita likat. Kalau you all punya adunan you all cair, memang merana lah. Memang tak okey lah you all punya cake you all. Ha, itu sebabnya tahu dok, banyak benda yang you all kena tahu dan kena ambil pot. Kalau tidak, cake kita tu memang tak jadi. Alright. You all kalau terlebih sangat pun tak boleh juga. Ah, you all terlebih. Contohlah you all buat ni, you all tak reti nak control mixer you all, okay? You all pun buat lah mendata je. Orang suruh buat. Bila you all buat, mula-mula tu speed yang paling laju lah. Paling laju. Lepas tu you all kena slowkan speed ataupun lowkan speed. Speed yang paling slow. Kalau you all buat speed yang laju semua,
memang merana juga. So pastikan you all kena control you all punya mixer you all. Terutamanya yang speed tu lah. Pastikan permula air tu memang laju. Lepas tu you all tukar dia pada low speed. Sebab kita nak masukkan bahan-bahan yang lain. Last kali baru kita buat medium speed. Itu memang stack dia lah, Bel. Kalau tidak memang kek kita tu nanti kita kukus dia molek. Lepas tu dia jadi ngek batak gitu, Bel. Alright. Assalamualaikum Nori, selamat pagi. Saya dah join PJJ, memang terbaik. Dah buat jualan kecil-kecilan, kek coklat, cheese sebenarnya dalam bekal kecil je. Okey. Kecil je tu, Allahuakbar. You all kata sebab itulah you all kena ada kata kena arrange lah dok. You all nak berapa satu hari? Contohlah satu hari aku nak jual 10 biji. Pastikan you all jual 10 biji. Sebab dengan 10 biji tu you all dapat RM50. Katakanlah contoh RM50 satu. So di 10 biji RM50 itu kek dah. Sebab itulah kek dengan kuih dia berbeza. Dia lain dek. Tarah dia lain. Kek tarah dia lain. Kek ni dia tarah dia nampak prestige lah sikit berok. Dia lain ke kuih. Sebab tu lah 10 biji pun you dapat RM50 dah. Kalau kuih ni lain, banyak baru dapat RM50. Ha, dia kuih lain. Sebab tu kalau macam saya lebih suka buat kek lah pada kuih ni. Kuih ni dia kenyuh sikit berok. Dan pastikan kalau contohlah you all buat satu hari 10 biji, pastikan you all kena konsisten buat tu 10 biji 30 hari. So bermakna adalah 300 biji. Okay, so 300 biji darab dengan 50 you all dah dapat jap. 10 biji 30 hari ke. 10 biji sehari 30 hari dah 300 biji. 300 biji darab dengan 1 hari you all dapat 50, bermakna you all dah dapat 15,000 dah weh. Yang paling penting itu saya kata, yang paling penting konsisten. Konsisten. Benda ni senang, simple. Cuma kita je tidak konsisten, weh dok. Buat sehari lepas tu senggel pula sehari. Lepas tu macam mana you all nak dapatkan nak pecahkan benda tu 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, weh dok. Ha. Kena konsisten. Paling penting kena konsisten. You all buat dalam sebulan. Tengoklah ke mana. Tahu tak? Benda ni lama-lama-lama okay, kita rasa macam semangat perak. Semangat-semangat dia orang. Kenapa ya bila akak letak topi pada kek coklat tu meresap dalam kek? Apa kesilapan? Memang kena meresap lah. Memang kena meresap lah pemula air tu. Sebab dia panah perak. Bak panah. Lepas tu kalau you all nak topi lah kali tu, pastikan kek kita tu sejuk. Barulah kek kita tu elok bila kita nak sapukan dengan topi coklat. Ha, kalau panah-panah pergi letak, memang dia meresap dalam kek. Sebab itulah kek ni dia anti dengan kepanasan. Dia tidak boleh. Dia anti sangat dengan kepanasan. Pastikan you all nak dekorkan kek ni biar dia sejuk. Betul-betul sejuk. Barulah topping dia tu cantik elok. Tidak, memang dia akan meresap. Lepas tu mana toppingnya tak ada. Lah-lah kali dogo. Kek saja tinggal. Topping tak ada. Okay? 10 hari sebelah kek, kek Spiderman dari... Oh, kek Spiderman. Okay. Tapi tim saya tu kek Spiderman ni kek nak kek apa ni? Nak kek apa ni? Sebab saya tengok dekat tim saya bagi ni tak ada tu, tapi tema dia Spiderman. Nori, topi coklat tahan berapa lama dekat luar? Kalau macam saya, biasa topi coklat ni kita kena masak elok-elok. Betul-betul. Dia bertahan lebih kurang dalam 1 bulan lah. Kalau macam saya, saya buat okey lagi lah 1 bulan. Tak ada menjadi masalah. Tak ada jadi. Cuma dia akan jadi likat lah sikit. Dia akan jadi likat sikit. Tapi tak menjadi masalah pun. Ha. You all buat sehari 2 hari dah likat dah. Sebab apa? Sebab masa you all put, you all kacau tu salah berduk. You all terlebih kacau. Terlampau lama sangat masuk. Sebab itulah kita punya topping kita tu likat melikat sangat. Ha. You all kena pastikan. You all nak buat topi tu pastikan 2 hari sebelum lah. Kalau topi you all banyak you all guna. Tapi kalau sikit 1 hari sebelum. Kalau semoleknya 2 hari lah. 2 atau 3 hari itu memang the best lah. Alright.
Nori, white coklat brand Bittersweet molek tak bila dicairkan selain brand Casey Candy? Sebab ada saya susah nak jumpa coklat Casey Candy. Saya nak sure lah benda ni. Sebab setiap setiap kedai dia tak sama. Sebab lain. Sebab you all kena try. You all kena try. Yang ni memang atas nasi lah. Atas nasi. Kalau okay, nasi kita okey, okey lah jadi white coklat. Kalau nasi kita tak okey, tak okey lah. Yang ini you all kena try sendiri. You all tanya saya, kalau you all tanya saya, kalau saya kata okey, you all buat boleh tentu lagi okey. You all kena try. You all kena try. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dah buat taiping, taiping coklat 2 hari lagi sedap. Topping coklat 2 hari lagi sedap, cukup rasa. Ha. Jangan hari ni holah. Betul Nari cakap, saya pun buat topping coklat 1 hari sebelum nak topping. Rasa dia lagi sedap macam aiskrim. Iyo, lagi lama lagi sedap. You all jangan percaya saya, tapi you all try buatlah. Ha, jangan percaya saya. Saya tak suka. Saya tak suka pun you all percaya saya. Saya tak suruh pun you all percaya saya. Tetapi you all just buat je. Ha, buat je. Nori, tak apa ganache tu ganti make coklat sebab customer tak mau dark coklat untuk cake birthday indulgent. You all guna biasa coklat biasa pun tak apa. Ha, boleh je. Dark coklat sebab apa customer dia tak nak dark coklat? Sebab kita ni tak pandai nak arrange dark coklat. Nama dia dark coklat. You all kena sikit tau tak? Limitkan kuantiti dark coklat. Barulah dia tak terlampau rasa dia terdark sangat. Okay. So you all pandai pastikan cara penggunaan dark coklat tu. Kalau you all nak gunakan dark coklat boleh. Cuma dengan kuantiti yang sedikit. Jangan terlampau banyak sangat. Bila terlampau banyak memang dia punya rasa dia tu nyengak rasa dia tau dah. Nyengak. Nyengik. Follow without miss. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dah PM kak nak join kelas. Oh, tak apa. Nanti team saya akan reply. Sat bimbing. Time tak jadi memang stress. Tak boleh nak ayak kok ke. Ha? Tak boleh nak ayak kok ke. Tak boleh nak ayak kok ke. Ha? Ha? Noris, apa fungsi overlay? Overlay bagi melembutkan lah kita punya kek kita. Kek kita kata dia punya tekstur kita lah. Tekstur kek kita tu. So kalau macam tanpa overlay pun, you all boleh hasilkan kek coklat yang moist. Tak tahu dah. Cuma you all je tidak tahu cara dia. Tak tahu cara dia. You all kena letaklah topi coklat tu. Bagi moist kita punya kek kita. Barulah best. Kalau tidak, memang kek kita tu keras kengkung. Memang kek kita tu, dalam dia tu tak rasa moist dia tu. Sebab tu lah kalau you all tengok, guys. Kek coklat saya, saya biasa kalau main kek saya, saya tidak akan potong. Sebab dalam dia dah moist dah, penuh dengan coklat, topi coklat. So, kalau saya potong nanti, dia kera lagi rasa dia. Pedok, melainkan kalau atas request pada customer lah. Orang tak tahu benda ni. Orang tidak tahu. Tapi kita yang buat, kita tahu. Sebab tu lah kita kena mencuba dulu buat. Mencuba dulu buat. Kalau selagi tak buat, tak tahu kan kejadian dia. Gel. Liquid glucose tu gel, bukan serbuk. Noris, macam mana nak buat kek coklat mau rasa tak pahit? Saya yang pakai serbuk koko berries. Boleh, tak apa belaka. Cuma pastikan you all kena tahu kuantiti dia. Maksud dia gini deh. Okay, kalau macam untuk you all nak pakai nak pakai cawan, pastikan satu cawan tepung gandum, satu cawan serbuk koko. Tapi kalau you all rasa tak boleh nak pergi lah aku rasa pahit, you all kena kurangkan serbuk koko tu. Tapi contohlah you all kurangkan separuh ataupun separa dengan cawan tu, okay? So you all campurkan dengan gandum, biar lebihkan gandum tapi dengan kuantiti yang sama. Itu step dia, right? Tapi kalau pada asal dia, dia kena buat lagu tu lah. Satu cawan tepung gandum, satu cawan serbuk koko. Kalau you all rasa pahit, you all kena gantikan ataupun you all kena masukkan tepung gandum lah di dalam acuan serbuk koko tu supaya dia punya kuantiti dia sama. Dalam adunan tu buah coklat juga ke? Adunan mana ni kak? Salam Noris, kak buat topi coklat tu kena masak ke? Topi coklat yes, kena masak. Kalau macam untuk nak buat yang premium tu, pakai double boiler saja ataupun you pakai guna masuk dalam microwave pun boleh. Tapi kalau macam saya lebih suka pakai double boiler lah. Alright. Saya pernah buat kek coklat simpan dalam peti jadi kerah.
Sebab apa? Sebab you all tidak tidak putar dia dengan cara yang betul. Lepas tu, masa you all nak kukus dia, pastikan you all kena tahu cara nak kukus dia. Ha, you all kena tahu. Pastikan kukusan air kukusan you all betul-betul mendidih. Betul-betul mendidih. Bukan kata yang sedang-sedang saja, tak boleh. Tak boleh. Ha, kena pastikan air dia tu biar betul-betul mendidih. Baru kita masukkan loyang. Dan loyang tu you all kena tahu loyang macam mana you all gunakan. Loyang macam mana? Kalau macam kalau you all gunakan resepi saya, you all follow je. Dalam saya punya PJJ tu, follow je. Tak payah buat apa-apa, follow je. Ha, so benda tu, okey, contohlah saya bagi tahu. Okey, saya guna loyang saiz 9. Okey, bila you all gunakan loyang saiz 9, pastikan you all kena kukus dia 1 jam. Dengan adunan banyak tu, pastikan kukus 1 jam. 1 jam. Tak boleh nak kurang. Sebab kurang nanti kek kita takut tak masak. Perak. Ha, so, pastikan benda tu. Dan pastikan air kukusan tu biar penuh dekat air dalam tu. Perak. Jangan sikit. Bila sikit dia tak ada. Perak. Tak ada. Tak sempat dengan kek kita nak masak tu. Nanti kalau tak sempat nanti, air kukusan kita tu kering. Bila kering, kek kita akan jadi kering. So pastikan benda tu. Dan kalau bila kering tu banyak-banyak impact dia lah. Terutamanya dia ke api tu akan stay malak perak. Banyak malak. Malak pula dah. Api tu dia naik perak. Api naik sebab kering. Bila kering memang kek kita tu memang bau dia tu. Lalu kita punya loyal kita tu kering, lepas tu dia tak cantik punya adunan kek kita. Biar dia kata sedang-sedang bedok. Biar dia sedang molek bedok, sedang molek. Maksud dia biar kata air banyak ni dengan kukusan selama ni sesuai lah. Padan bedok, padan. Kalau tidak takut nanti air kukusan habis dah. Tak ada dah, tapi kek kita tak masuk lagi. Tak sel lagi betul bedok. Alright. Nori, maaf nak tanya, untuk buat buttercream guna icing sugar dan untuk buat kek guna gula custard, betul ke? Yes, betul. Ya memang topping dia kena pakai dia kena pakai gula icing. Dia tak boleh pakai gula custard. Kalau kek dia kena pakai gula custard. Alright, kalau kek coklat saiz 9 in berapa kah ketiga kek yang sempurna? Dia kalau macam saya buat dalam lebih kurang 3 inci lah. 3 inci. Dia punya loyang tu tinggi. Macam saya bagi gift yang promo saya punya sebelum ni. Yang tu. Dia standard lah tu lah. Dia standard yang tu. Ada juga yang rendah. Tapi kalau macam you gunakan resepi saya tu. Kalau macam contoh dah you guna 4 biji telur. Standard dah. You tak payah dah nak fikir benda tu. Dia standard dah. Dengan adunan tu dengan loyang tu. Dia standard dah. Dia standard dah. Perak. Tak payah dah nak fikir, oh aku nak guna loyang ni. Tak payah. Sebab dia saya bagi tahu dah. Okay, loyang you guna-guna loyang saya 9. So, dengan adunan banyak ni. Banyak ni you dapat. Dia standard. Perak. Alright. Nari keluar tajuk sikit hari ni. Minta maaf ya. Suri-suri baru ni tak boleh tengok lain. Sekat-sekat. Lagu mana nak cara membuat tu cari tak jumpa lagi. Kek coklat mahu sedap. Tengok balik lah. Scroll balik saya punya live. Okay, saya delete ke. Tu malah ni. Saya delete ke. Saya delete ke. Dok. Tengok balik. Scroll balik. Masalah lah ni tak jumpa tu sebab apa? Sebab tak cari. Sebab tak usaha nak cari. Cari dalam video dekat Allah Akbar. Mari pun ada orang tengok. Dah mari pun ada. You all tengok dekat page Norris. Tengok dekat bawah tu. Scroll tu ada video pun ada. Video. Klik link tu. Klik situ. See more. Klik see more tu tengok. Banyak gila kot. Tengok. Scroll. Tahu tak? Yang Swiss Roll tu baru lagi. Baru lagi. Minggu lepas baru Swiss Roll. Takkanlah tak jumpa. Dah. Tahu tak? Melainkan kalau kek-kek yang lain memanglah dah lama dah. Impossible benda tu. Tahu tak? Impossible tak jumpa. Okay. Saya dah buat topi tu tahan 2 bulan lebih. Stay okay. Kek coklat mahu saya rekomendakan kukus.
saya royak dah mari ke. Kalau macam saya royak bagi tahu, okey, saya recommendkan. Bermakna benda tu lebih sedaplah kukus. Fair. Ha, bukan kata benda contohlah you nak buat kek coklat mousse, you nak buat bersih bakar ataupun you nak buat water bomb. Bukan tak recommendkan. Cuma rasa dia tu dia lebih sedap kukuslah. Fair, lebih sedap kukus. Ha, kalau you ketegak sangat you nak buat lah, it's up to you lah benda tu. Okey? Assalamualaikum Nori. Waalaikumsalam. Yang tu saya akan you jangan bimbang lah. Untuk topi tu saya akan buat video yang baru, lebih advance lah, dekat saya punya group PJJ Ekonomi dia. So saya akan tunjuk dekat you, oh, lagu ni kemenjadian dia. Lagu ni kemenjadian dia. Kalau selagi you tak buat, tak jadi lagu tu, bermakna topi you all tu kurang menjadi ataupun terlebih. So you all kena pastikan, kena tengok benda tu. Sebab topi ni bukan kata okey resepi 5 memanglah resepi 500 gram saya pakai kasi candy, lepas tu satu teh susu cair. Memang, tapi you all kena tengok one by one step dia. Lagu mana kita nak cairkan, macam mana cara dia. Sebab kalau tersilap langkah topi kita tidak jadi. Ada yang terlebih kental, ada yang jadi likat berok. Ada yang cair lolai pun ada, 2 3 hari pun saya cair. Sebab apa? Sebab topi kita tidak masuk dengan sempurna. Alright? Macam mana nak dapat loyal macam Nori guna 7x3 sebab kat area sini susah nak dapat. Allah kak lah, habis dah kak. Habis dah, tak apa lah, nanti saya akan info balik lah kalau ada. Kalau ada, payo lah lo ni. Memang payo saya wak. Awak loyal yang saya bagi gift untuk promo tu pun tak dapat lagi pedo. You all kena stay menanti lah. Sebab dengan clash dengan PKPD lagi. So benda tu payo lah pedo. Sebab benda tu handmade. So handmade daripada kilang. So bila daripada kilang, daripada dia buat tangih pedo. Dia buat sendiri, dia buat. Saya pun tak tahulah dia kata gitulah, dia kata saya nya. Tapi saya boleh imagine lah benda tu. Saya ni suka berimajinasi pedo. So benda tu memang agak sukar lah. Dah tambah-tambah dia punya loyal tu tebal. So bila tebal, dia you boleh gunakan benda tu untuk jangka masa panjang. Dan dia lambat lah nak guna. Dia nak payuh lah, lambat nak siapkan untuk satu-satu tu lambat. Tambah-tambah dia makin kecil, dia makin lambat. So you all kena banyak bersabar lah benda ni. Kalau yang dah join saya punya PJJ untuk promo sebelum ni dapat free 3 loyal tu ke. Tu tak sampai lagi. Saya dah order lama gila tu. Okay, banyak ilmu yang Nori bagi. Terima kasih Nori. Welcome. Aduh, jangan delete lagi. Jangan delete. Itulah kata. Aku delete ke. Tunggu masa nak delete ni. Saya simpan. Itu tahu dok. Coklat mousse tu kalau loyal 9 in, mana yang lebih tinggi, yang bulat atau 4 segi? Coklat mousse tu kalau loyal 9 in, mana yang lebih tinggi? Bulat ah. Bulat lebih tinggi. Okey, atas pengalaman saya sebut koko tu ada grade-grade. Yes, dia ada grade-grade. Grade A, B. Grade A dengan B. Okey. So benda ni you all kena kata tengok tu sikit ah. Kena tengok sikit. Saya pergi bakery hari tu dia terangkan sebut koko. Grade A tu lebih pahit. Kalau grade B dia tak pahit sangat. Macam saya suka grade B, atas lidah masing-masing. Ada jugalah. Dia macam grade, dia ada grade A dengan B. Ada setengah tu dia kata grade A tu lebih halus. Lebih halus dan kualiti dia tu lebih sikit ah. Of course lah, A dengan B. Harga dia pun tak sama juga. Betul, harga dia tak sama. Harga dia A lebih mahal lah. Dia kualiti dia tu lebih lah. So, di sini you all yang mana kalau you all contohlah you all gunakan, dia sebut koko tu dia lebih sikit ah. Sebab tu dah dia rasa pahit sikit. Sebut kalau macam grade A. Tapi saya dah guna dah grade A dengan grade B. Macam saya lebih suka grade B jugalah. Saya lebih suka grade B. Sebab harga dia pun tak adalah mahal sangat, tak adalah murah sangat. Dia pula kata mampu milik lah grade B. Setengah grade B tu ada yang RM15, ada yang RM13, ada RM18. Dia harga dia tak sama setiap kedai. Tidak sama. Okay. So, benda ni you all kena tengok lah. Grade A kan, grade B yang nak pakai. Contohlah you all gunakan grade A,
Pastikan you all kena kira buat cara A, jangan kira buat cara B. Orang lain kira, okay, contohlah saya saya tunjuk dekat you all, saya gunakan grade B dengan harga modal RM11. You all tidak boleh gunakan dia punya kata harga tu sama dengan saya. Tidak boleh, sebab you all gunakan grade A. Pastikan you all kena kira grade A lah, buat sukur dengan grade A, betul? You all tak boleh buat nak pengira A tu sama dengan saya, sebab you all gunakan grade A. Ha, betul? Sebab itulah you all ni nak mudah je. Okey, nak ni jual apa? Okey, saya nak jual gini juga. Tak boleh. Mula-mula tu memanglah you all buat lah. Ha. Tapi dah lama-lama you akan jadi shock lah tak? You akan jadi shock. You akan jadi, mana aku tak kena ni? Aku rasa aku jual. Okey dah. Tapi, untung tak berapa mana. Sebab apa? Sebab ni lah. Baik tak? Cara pengiraan kita tak buat. Lepas tu, mungkin cara pengiraan kita salah. Lepas tu, kita ikut orang. Orang jual banyak tu, kita pun nak jual banyak tu. Orang jual banyak ni, kita pun nak jual banyak ni. Ha. Baik. Salam Noris, customer ada order Indah Jaya 9. Saya bagi harga RM75. Okey tak? Okey tak okey, aku kena kira lah. Saya dah tunjuk dah benda ni. Saya dah tunjuk dah one by one dah benda ni. Saya dah tunjuk dah. Minggu lepas saya tunjuk. Ha, okey tak okey? Kena kira, betul, kena kira. Macam minggu lepas saya kira kan. Okay? Buka file, malam buka the file. Okey. Macam minggu lepas saya tunjuk dekat you all. Okey, kek coklat indulgence saya buat. Saya buat dengan harga, dengan saya buat sebut koko ni dengan harga grade B. You all buat dengan harga berapa? Saya beli dengan harga RM13.50. You all beli dengan harga berapa? So you all kena kira sini. Berapa sen you all gunakan benda ni? Dan saya buat, okey, saya buat minggu lepas saya tunjuk dekat you all. Modal sebenarnya untuk size 9, harga sepatutnya jual RM75 dan ke atas. Sekiranya you all buat ataupun you all punya pengiraan you all sama dengan saya, bolehlah you all nak jual dengan harga RM75 dan ke atas. Seandainya you all tidak sama pengiraan dengan saya, lepas tu you all nak expect nak jual sama dengan saya. Memang tak lah. Mungkin you all kena jual dengan harga RM75 ataupun RM78 ataupun RM80. Ha, dia standard. Alright. Nori nak tanya kelas premium malam ni belajar apa? Tengok balik akak. Team saya dah post dah dekat premium. Apa yang nak belajar tu? So untuk malam ni, sebenarnya untuk malam ni saya nak lebih kata semalam saya dah ajar you all macam mana cara basic nak buat business. Untuk malam ni saya nak ajar you all macam mana cara kita nak tambahkan customer. Macam mana kita nak tarik customer supaya orang membeli dengan kita. Macam mana nak buat? Untuk permulaan you all nak buat business lah. Untuk permulaan ataupun you all nak mengorak langkah, nak tambah lagi customer. Bukan makin lama customer kita makin tak ada. Kita nak makin lama makin bertambah. Makin lama makin bertambah. Barulah best business kita. So, itu yang saya akan rukaikan malam ni deh. Alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih ada lagi tak? Memang best batai tu. Ha? Assalamualaikum. Hostess batai hotel tu bantai. Oh, assalamualaikum. Hostess bantai hotel tu masih ada lagi tak? Memang best batai tu. Orang kata dah. Orang kata. Ha? Batai tu saya guna lah. Bukan saya beli main-main tau. Saya yang guna. Ini testimoni saya sendiri lah. Saya sebelum ni, saya guna bantai, kata, yalah kita beli yang murah-murah, okay, RM10, RM20. Bukan kata nak, tapi itu bantai yang bertaraf 7 bintang. Hei dok, bantai tak ada dah. Dah habis dah promo tu. Dah habis dah. Hei dok, habis dah. Alright, so benda tu, saya sebelum ni saya bangun dengan sakit tekak. Tapi bila saya dah gunakan bantal tu, rumah saya memang overall pakai bantal tu lah. So mahal pun tak apa, tapi berkualiti. Sebab kita nak kena tidur dengan kualiti, dengan kualiti tidur yang berkualiti. Betul? Ha, so saya bangun sekarang ni memang tak ada dah, okey dah. Betul? Dulu ya Allah sakitnya tekak dengan bantal letak kabu weh dok. Dok dulu jam-jam dulu ke pakai letak bata kabu. Lepas tu beli bata hok RM10, RM20. Tak okey weh dok. Ha. Tak ada dah, benda tak ada dah. Ngau kata dah sedap. Nanti dia dengar lah bagi. Tak apa-apa.
Okey. Ah, jangan delete video kek hari. Boleh saya jadikan paduan nak buat kek. Hanya Allah saja yang dapat balas jasa kek hari. Orang kata dah, orang buat share dah. Bila orang tak share ni, duduk mitok-mitok dengan kita. Tapi bila kita share ni, tak jumpa cari. Eh, pelik sungguh lah aku. Alah, rasa saya tak delete pun. Ha, rasa tak delete pun benda tu. Boleh tengok balik lah. Ha, masalah you all malah nak scroll, Merok. Malah nak scroll. Banyak video-video yang saya share dekat you all. Tengoklah balik. Ha. Nak kata saya tak share, saya share. Ha, gapo lagi? Alright, so siapa yang nak dibantu, yang nak saya gap you all buat kek coklat mos ni, yang memang you all buat ni memang kata, bukan sekali yang you all buat. Berkali-kali sebab request daripada anak-anak, request daripada suami, lepas tu buat pula kek untuk birthday pula, buat kek untuk nak buat dessert untuk kenduri pula. Oh alolah, benda ni ya Allah, you all tahu benda ni, gunakan sebaik mungkin. Siapa yang nak saya bantu you all. Saya tak si banyak, saya nak dalam lebih kurang 30 orang, tapi tak sampai 30 orang pun, lebih kurang dalam 20 orang lah. 20 orang lagi saya nak. Ha, lebih kurang lah 20 orang lagi saya nak bantu. Saya nak 20 orang lagi. Saya tak si banyak. Ha, saya tak si banyak. Nak 20 orang lagi untuk saya bantu you all buat sampai jadi. Nak buat kek coklat mos ni, buat sampai jadi. Alright. Assalamualaikum, nak tanya tepung kastak tu kalau nak buat kek sama ke macam guna tepung sponge milk? Tepung kastak? Ha? Tepung kastak mana boleh buat kek lah? Ha? Tepung kastak? Ha? Tepung kastak nak buat untuk macam contohlah nak buat untuk keripah boleh lah pakai tepung kastak. Nak buat tepung air tak boleh tu. Tak kena. Ha? Kat ekonomi ada taklah cara tambah customer? Belum lagi kak. Itu belum masanya lagi. Sebab akak tengah nak membiasakan dengan resepi-resepi yang telah saya share dah. Lepas tu akak tengah nak kata nak buat benda tu supaya jadi. Lepas tu nanti saya akan share jugalah. Cuma lambat sikit lah. Kalau you all nak cepat, you all kena of course lah expert. Expert memang lebih lah fokus. Untuk minggu ni ataupun malam esok, saya akan buat Zoom dekat saya punya group expert. Dan saya akan tunjuk dekat you all. Okay, sebenarnya lagu ni sebenarnya you all kena buat. Lagu ni. Nak buat page kena buat lagu ni. Profile picture kena buat lagu ni. Saya dia kena buat lagu ni. Tak boleh ada berlaku. Mata-matalah kita ni seorang buat bakery. Oh, kena ada buat cake. No. Tidak ada. Dan tidak semestinya kita kena gunakan profile yang ada benda-benda atau unsur-unsur yang macam tu. No. Ha, so kalau you all ada unsur-unsur lagu tu, you all join saya punya Zoom malam esok. Saya nak pastikan you all kena edit balik. Tolong edit balik you all punya profile picture. Sebab banyak dah saya tengok page-page yang you all buat tidak kena. Ha, faham tak? Dan saya akan selitkan dengan warna yang you all kena buat. Sebab benda ni akan you all nampak, kata personal branding you all lah. Faham tak? Kita nak naikkan branding kita. So saya nak you all kekalkan benda tu. Kalau you all tengok saya punya brand saya, saya warna saya adalah warna merah, warna hitam. Itu memang saya punya warna merah, hitam, putih. Itu memang. Tapi overall saya akan gunakan warna merah dan hitam. Itu lambang saya punya brand saya. So kalau you all nak gunakan brand ataupun lambang benda tu, you all kena pastikan tu. Jangan duduk okay nak tukar. Minggu dah ML esok tukar. Lepas tu esok lusa pula tukar pula. Tak boleh lah lagu tu, faham tak? Lagu mana orang nak kenal kita punya brand kita? Duk main tukar semua, faham tak? Ha. Alright. Malam ni jam berapa? Biasa saya buat 9:30 kak. Saya nak. Kadang-kadang buat kek kuku naik kembang. Lepas tu bila aku buka dia terus turun. Kenapa ya masa akak putar tu? Pastikan putar elok-elok deh. Putar elok-elok gitu. Barulah kukusan ataupun you all kukus tu tekstur dia cantik. Masak pun gitu. Akak pun gitu. Duduk gitulah. Tak gerak-gerak. Okay. Alright. Untuk bukan saya ajar coklat mousse saja deh. You all kena ingat deh. Saya punya PJJ tak sama.
Kalau you kata, oi, mahalnya OPJ General, yes, memang mahal. Tetapi you kena ingat deh, apa value yang saya terapkan ataupun saya masukkan dekat saya punya PJJ. Kalau you all nak dapatkan dengan harga RM10, RM20, RM30, RM40, RM50 dekat saya, memang you silap lah. Sebab saya akan kepilkan ataupun saya selitkan sekali cara nak buat kek. Bukan sahaja kek-kek yang lebih advance, tetapi saya selitkan juga cara macam mana kita nak tarik customer, macam mana cara permulaan kita nak buat bisnes. Sebab benda ni kata amat penting dan sangat-sangat penting untuk yang mana yang baru nak melangkah untuk buat bisnes. Ha, so belajar marketing ni bukan sesenang ataupun semudah itu kalau you all tidak ada ilmu. Eh, you all kena tahu cara dia. Barulah you all di jalan yang betul. Kalau tidak, memang kita lambat proses kita. Lambat. Sangat lambat pair dah. Orang lain dah kena pair dah, kita baru nak mengangkut. Barulah. Ha, duk main gitu pair dah. Baru, macam khabar tak khabar. Orang lain dah kena pair dah. Tinggalilah kita. Ha, alright. Premium untuk kali ni jimat RM125. So dia punya premium RM374. Dan bila you all upgrade, contohlah you all daripada ekonomi, you upgrade, of course you akan dapat jugalah yang ni. Dapat juga. Ah, dapat juga, saya bagi jugalah. Alright. Video Nori banyak dah simpan dah kosi. Memang minat. Wow. Salah belilah ya tepung kastak ni. Bukan salah beli kak. Akak boleh guna je tepung kastak ni. Cuma tak kenalah untuk nak buat kek. Sebab kalau buat kek tak guna pun tepung kastak. Bila kalau akak guna nanti merana akak punya kek. Adunan kek tu tak jadi. Bukan tak apa-apa nak jadi. Memang tak jadi. Ha. Sebab tepung kastak ni biasa orang guna kak untuk nak buat krim puff. Untuk nak buat macam dessert-dessert. Boleh lah bakar tepung kastak. Ha. Boleh. Akak gunakan tepung kastak tu nak buat apa tu, cipher kau boleh lah. Kalau nak buat puding kau, boleh lah. Tapi kalau nak buat kek, tak apa nak kena lah tu. Tepung salah kak. Okay. Memang dah buat cuma coklat mousse nak letak topping je besok. Wow. Betul Nori cakap tu, kena rajin scroll kakak-kakak adik-adik. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nori, PJJ premium ada berapa jenis kek ya? Untuk premium saya dah upgrade benda tu. Kata lebih-lebih advance lah, lebih advance. Untuk premium you belajar cara nak buat kek prune, kek premium pun ha jelah kek premium eh. Prune. Lepas tu you belajar brownies, brownies yang tu memang yang resepi-resepi yang saya masukkan dekat PJJ memang sangat menepati citarasa orang ASEAN. So benda-benda tu saya tak ambil benda-benda yang pelik-pelik. Sebab benda tu takut nanti orang kita nak buat benda ni secara general perok. Biar orang lain, biar kita buat biji tu benda tu, contohlah kita buat biji kek tu, orang lain pun suka belaka. Kita tak say, oh orang ni suka hak ni, orang ni suka hak ni, tak say lagi tu perok. Kita nak biar benda ni orang suka belaka. Per. Kalau ada juga kek kacang merah lah apa semua, ada. Bukan tak ada. Cuma bukan semua orang suka kek tu. Cuma kita buat kek yang orang ASEAN suka. Orang-orang kita suka. Kalau macam kek untuk premium tu, you belajar prune. Kek prune. Kek prune tu you boleh ganti juga dengan kek kurma. Lepas tu you belajar buat brownies. You belajar buat red velvet. You belajar buat kek marble. You belajar buat kek butter. You belajar kata cotton cheese. Alright. So you all kata belajar benda tu dalam saya punya premium. Alright. Okay. Dan you all belajar juga cara pengiraan dalam premium tu lah. Buat pudding biskut. Pudding biskut. Kalau saya kurang sikit lagu tu. Sebabnya kalau dia pudding dengan biskut tu, dia macam agak tak berapa kena. Kalau macam saya lah. Sebab tu saya tak tunjuk. Kalau saya benda hak saya tak kenal tu, saya tak tunjuk. Saya tak bagi dekat you all sebab tak kenal dengan saya, dengan jiwa saya. So, tak selagi mana Vero. Tak tahulah kalau you all rasa benda tu okey, it's up to you lah. Alright, sangat-sangat-sangat berbaloi. Joy PJJ dah balik modal pun. Sambil-sambil kerja, sambil-sambil jual kek resepi. Bye Boss Kenori, thank you. Alright, ni tengah duk kukus coklat moy. Tak sabar nak tengok result.
Mixer yang ada stand tu mesti ada kah nori untuk buat kek? Ah, tak semestinya. Pakai hand mixer pun boleh. Cuma you kena tengoklah hand mixer macam mana dia. Pastikan hand mixer yang dia punya mata dia tu biar dia tebal ke tak? Dia tebal. Kalau you beli yang nipis, memang bila you gunakan yang high speed, dia tak berapa nak okey. Dia tak berapa nak okey. So pastikan you all kena tahu kata nak beli tu lagu mana. You all kena tahu tengok pada mata dia beh tak. You all beli hand mixer ataupun mixer, tengok kepada mata dia. Mata beh tak mata dia tu, dia punya besi dia tu. Tengok sama ada nipis ke tebal. Kalau tebal okeylah, sebab kita nak gunakan untuk high speed. Bila nak gunakan high speed, kalau benda tu nipis, dia akan cabut beh tak. Besi dia tu tergeher. Ha, pastikan benda tu. Alright. Dalam premium tak ada Zoom, tak ada. Tak ada. Zoom ataupun coaching dengan saya adalah dekat expert saja. Dekat expert saja. Ada sebab kenapa saya tak buat dekat premium. Alright. Sebab premium ni dia antara untuk kata contohlah untuk ekonomi. Ekonomi tu dia baru kata nak melangkah ataupun baru nak belajar nak mengenal tepung, nak mengenal sebut koko, nak mengenal baking powder, nak mengenal sodium bicarbonat, nak mengenal hak basic-basic tu. Untuk premium, untuk ekonomi. Tapi bila yang dah untuk ada juga lah yang dah buat bisnes. Tapi kalau macam premium tu, dia antara dua. Antara dua. Dia sedang belajar nak advancekan diri dia untuk belajar lebih advance. Lepas tu dalam masa sama, dia pun sedang belajar buat bisnes. Cuma saya tidak fokus untuk betul-betul untuk premium. Sebab saya kata saya tahulah dia punya kata cara ataupun langkah dia. Sebab itulah saya buat ekonomi, premium, expert. Bukan saya kata, oh expert premium ekonomi. Tak ada. Ada sebab kenapa saya buat ketiga-tiga tu, dan kenapa saya punya expert kata menjurus kepada coaching dan Zoom dengan saya. Sebab apa? Sebab benda tu you all the expert memang tertentu dah dia nak buat business. Memang tertentu. Bila dah dapat hasilkan yang terbaik, of course lah. Ada dah nampak jalan dia tu. Eh, aku nak buat ala-ala ke buat kat rumah, baik aku buat bisnes. So, benda ni, okay, saya pun ajar you all. Saya akan, aku kata fokus dekat you all. Macam mana cara nak buat bisnes online. Terutamanya online dengan cara yang betul. Walaupun duduk kat rumah. Walaupun duduk kat rumah, tapi orang still mencari kita. Orang still nampak bisnes kita. Orang still kenal bisnes kita. Okay, so you all kena pastikan benda tu. Sebab itulah saya fokus untuk Zoom ataupun coaching dengan saya adalah melalui expert. Alright. Kalau saya buat benda tu dekat ekonomi pun buat, premium pun buat, merana weh. Merana apa ni? Aku ni sudah tak buat lagi. Oh ni buat debar weh, debar. Okay. Merana weh, merana. Saya dah beli tepung spice dan dah buat ikut resipi Nori. Alhamdulillah menjadi. Dah 3 loyang suami suka makan. Hari ni nak buat lagi. Ingatkan tepung kastak boleh buat kek. Maklum. Baru belajar. Ha? Tak apa. At least you all kenal kan benda tu. Tepung kastak tak apalah. Jangan buat apa. Jangan buat. Boleh buat ah tepung. Boleh buat. Boleh buat puding. Puding sedap. Okey, kalau dah masuk PJJ ekonomi dan nak upgrade ke premium, bayaran tetap sama ke? Sama. Sama je. Ada kelas belajar di Kelantan. Saya tak buat hand on. Saya tak buat. Saya buat secara online. Sebab saya nak buktikan dengan melalui platform online ni kita boleh boleh pergi jauh lah. Sebab itulah saya ajar you all melalui online. Kalau ikut memang ramai gila kot yang request. Saya nak belajar face to face lah dengan Oris. Sebab saya nampak kata face to face ni lagi. Sebab apa? Sebab you all mindset you all. Sebab you all diterapkan dengan belajar benda-benda lagu ni melalui offline, melalui face to face, melalui hands on. Tapi sebenarnya benda ni boleh dan terbukti hasil dia. Walaupun you all dengan saya ni duduk jauh ataupun you all kenal melalui alam maya ataupun melalui online, tapi you all still boleh buat. You all still boleh buat business. Tak, dah tak mustahil. Saya terapkan benda ni dekat you all punya business you all. Dan saya kata saya nak you all belajar melalui online. Sebab dengan online pun you all buat kat duduk kat rumah. Tak perlu pun. Nak mari rumah saya ke, nak jumpa saya ke, tak payah. You all buat kat rumah. Jimat dah masa. Jimat dah kos. Tak payah dah nak mari. You all duduk mana. Duduklah mana-mana pun. Boleh nak belajar. Tak ada masalah. Yang masalahnya kita sebab banyak sangat alasan.
Yang malasnya kita. Yang orang kata yang orang kata kita sendiri sebab kita tidak bertindak. Kita tidak merubah diri kita. Kita tidak cuci mindset kita bahawasanya benda ni boleh pergi jauh. Alright. Kena bayar ke? Tanya orang-orang join saya punya ni. Kalau you all nak free, pergi kat Lovers Norris. Faham tak? Bukit sebab lagi ni kak, akak kena tahu deh. Kalau saya ni bagi, okey, contohlah saya bagi kau kak akak ke, akak free. Contoh ni deh saya bagi, okey. Akak, kena akak pun akak tanya saya, kena bayar kau? Tak, free je. Kena free je. Akak masuk je kelas saya buat kelas kak. Saya buat free je. Free je. Masuk je kelas pukul 9.30. Setiap hari Selasa 9.30. Contohlah kan. 9.30 free je kak. Akak tengok ni, berapa orang yang masuk benda tu? Berapa orang? Sebab apa? Sebab benda tu free. Tak apalah, nantilah aku tengok. Tak tengok pun tak apa. Muka benda free juga. Gitulah perak mindset orang. Okay. Itulah manusia. Manusia dia tak boleh. Dia memang gitu. Dia memang gitu. Benda free ni tak apa. Dia buat acuh tak acuh. Dia buat acuh tak acuh. Sebab itulah saya buat kata sebagai bayaran tu adalah untuk sebagai you all commit dengan saya. Sebab bila commit tu you all rasa tak boleh, itu tanggungjawab aku. Aku dah bayar, aku dah kata dah nak benda ni, aku nak ubah hidup aku. Aku nak buat benda ni nak semua jadi. So aku kena masuk kelas, aku kena banyak bertanya, aku kena buat sampai jadi. Kalau benda tu free, ya tak apalah nanti dululah. Tak apa, tak repek. Boleh, oloh. Tak apalah. Aku nak start 1/11/2021. Benda tu kalau free lah. Alright. Dan benda tu, orang kata, dalam saya punya PJJ tu adalah berdasarkan saya punya pengalaman saya. Saya punya pengalaman saya. Pengalaman tu, you all rasa you all nak bayar berapa? You all rasa nak bayar berapa? Rasa berbaloi tak dengan bayaran yang you all bayar tu? Rasa berbaloi tak? Saya bagi tahu okey gini, saya bagi tahu gini. Itu adalah berdasarkan pengalaman saya. Saya belum tentu lagi you all nak tanya orang lain, orang lain dapat jawab benda lagu tu. Sebab itu adalah pengalaman saya. Pengalaman saya. Setiap orang pengalaman dia berbeza-beza. Pengalaman dia berbeza-beza. Kalau you all tengok okey orang lain buat bisnes ke mana? Corak bisnes pun lain. Saya bisnes saya permulaan saya buat adalah menjaja. Bukan semua orang boleh pergi menjaja. Tak semua orang boleh pergi menjaja. So itu adalah pengalaman saya. Kalau you all nak dapatkan kata saya best lah macam Norris buat menjaja ni. Nak dapat pengalaman tu boleh lah daripada saya. Saya boleh lah bagi tahu dekat you all macam mana cara dia nak buat. Sebab mungkin semua orang kalau macam Kelantan ni memang jarang sangat-sangat orang pergi menjaja. Jarang menjaja daripada satu tempat. Tempat tu tempat yang contohlah sekolah. Dan sekolah tu bukan semua orang boleh masuk. Tak semudah itu. You all kena melalui guard. Mula-mula guard. Guard pula. Lepas tu guard pula suruh minta kata kebenaran daripada pengetua. Kalau pengetua tidak ada, you all tak boleh nak masuk. Lepas tu kalau pengetua tu okey bagi kebenaran. Lepas tu tanggapan orang-orang lain lagi, cikgu-cikgu yang lain lagi. Walaupun pengetua dah bagi, tapi tanggapan orang lain. Itu melalui banyak dia punya step-step dia. Bukan sesenang itu dia nak masuk sekolah-sekolah. Kau tak sesenang itu. Saya dah biasa dah, saya kena halau. Itu biasalah, nak buat bisnes ni kena alami lah benda-benda lagu tu. Kalau kita tak alami, itu bukan namanya bisnes lah. Dah bisnes, dah pengalaman tu lah yang sangat mahal. Dan pengalaman tu yang sangat bernilai. Yang tidak orang, tidak ada orang lain alami. Saya alami. Alright. Salam Nori. Waalaikumsalam. Okay. Nori, kek pru tu yang macam mana ya? Macam mana akak... Buah perung tu. Buah perung tu. Buah perung sedap weh. Waktu memang sedap lah. Buah perung ni. Sebab tu saya kata. Banyak-banyak kek. Kenapa saya buat tu? Ada sebab lah. Tahu tak? Bukan semua kek saya masukkan. Okey. Kek tu aku masuk. No. Serta-serta kek saya masuk. Sebab apa? Sebab kek tu adalah menepati cita rasa orang ASEAN. Bukan semua kek saya masuk. Saya masuk. No. Ada sebab kenapa? Okey, ekonomi saya masuk on ni. Premium saya masuk on ni. Expert saya masuk on ni. Ada sebab. Alright. Banyak menunggu dari bertindak. Of course lah, benda free kot. Lagi ke benda yang saya bagi, saya rasa ke.
ilmu yang saya bagi Swissro tu, you all rasa saya bagi free ya ilmu tu, tahu dah. Ha. Tapi still lagi orang tak tengok, tak jumpa, macam-macam lah, banyak sangat alasan. Ha, banyak sangat alasan, payulah banyak alasan ni. Ha. Assalamualaikum Nori, baru semalam saya buat kek coklat. Moi, sedap dah. Tapi kenapa kat tengah-tengah jadi bekor? Kenapa eh? Akak kena tahu deh. Untuk kukusan tu, berapa lama akak kukus? Akak kena tahu benda tu. Kalau tidak, dah sesuai tak dengan kukusan akak? Loyang akak tu sesuai tak? Dengan adunan banyak ni sesuai tak? Itu yang kena tahulah. Kalau tidak, memang kek kita akan jadi merekolah. Kek kita jadi, yang kata naik, lepas tu turun. Macam-macam lah tu. Macam-macam. Noris, kak nak tanya, kalau pewarna putih, mana ada pewarna kak putih? Mana ada pewarna putih? Seeloknya brand apa yang elok? Pewarna putih tu, dia media. Contohnya, kalau akak tak payah letak pewarna dah kalau nak warna putih tu. Sebab media adalah, contohlah, fresh cream. Fresh cream tu warna putih dah. Bagaimana letak warna pewarna putih lagi ni? Warna putih dah tu. Fair tak? Warna natural. Tak payah letak ada pewarna. Buttercream, tak payah letak ada pewarna. Warna putih dah. Kau warna gapo akak tengok saya punya buttercream? Kau warna gapo akak tengok saya punya fresh cream? Ha, tak payah letak dah. Hak tu dah lah. Kalau ni. Pek. Sis, warna hijau okey tak untuk brandy? Yang ni saya nak bagi tahu dalam saya punya guru expert dari Malaysia. So, biasa kalau macam untuk makanan ni, makanan ni akak kena tahu warna-warna yang sesuai lah. Yang dipadankan untuk brand kita. Untuk brandingkan kita punya brand. Maksud dia, contohlah makanan tu orang akan letak warna merah, warna hitam. Itu memang style warna yang, bukan kata warna lain boleh. Cuma warna lain tu akak kena tengok lah. Warna biru ke, warna kuning ke. Kena tengok juga. Sebab apa? Sebab apa nak letak warna hijau? Sebab apa nak letak warna biru? Sebab apa nak letak warna kuning? Dia ada, mesti ada sebab. Kenapa? Sebab comel. No. Ya ada sebab dia. Mesti kena ada sebab tu. Sebab warna tu brand kita lah akan menyebabkan aku kata kita punya brand trending betul. So benda ni kita tahulah sebab apa kita letakkan warna-warna itu. Okey? Okey. Salam Nori, apa pendapat Nori? Ada seorang customer bagi kita resepi, dia suruh kita buat ikut resepi tu. Macam mana eh? Tengoklah. Dia suruh dia buat dirilah. Dia suruh buat diri, masalahnya dia malas. Tengoklah, tengok punya resepi dia. Okey dok. You all try dulu. Bukan kata gini deh. You all nak buat ni, buat bisnes ni. You all buat kata bukan sesenang itu. Maksud dia, you all kena buat dulu, try dulu. Barulah you all boleh bagi tahu benda tu. Bukan kata okey. Ambil resepi tegak, buat tu terus jual. No. Itu salah step dia tu, tahu tak? Itu salah menyebabkan kata tak sedapnya. Sebab apa? Sebab kita tidak mencuba dulu. Kita main. Okey, aku tengok confident dah benda tu. Okey, aku nak jual. No, kita kena buat makan-makan dulu. Trust the process. Mu jangan duk kalut nak dapat bitih lalu. Dok. Trust the process. Proses tu ambil masa. Tahu, bukan kata, okay, saya dah dapat dah resepi Swiss Roll Norris. Okay, saya nak buat bisnes. Aloh lah, senangnya hidup meng. Senangnya. Dia melalui proses-proses, bedok. Melalui proses-proses tu. Dan proses-proses tu tak sesenang itu. Faham tak? Maksud dia, you all kena buat dulu formulaan. Buat dulu. Lepas tu, makan dulu. Macam, okay, contohlah customer ni. Dia bagi resepi ke kita. Buat dulu. Resepi tu kita buat dulu. Faham tak? Memang, of course lah. Kita kena habiskan duit dulu. Untuk kita keluarkan modal untuk ni. Saya formulaan habis banyak mana dah weh. Nak tahu tak? Buat tak kena. Buat tak kena. Buat bagi orang makan tak kena. Buat pula bagi orang makan pula tak kena. Buat pula. Bukan kata buat terus jual, no. So buat dulu, makan dulu, terang dulu rasa. Okey ke tak dengan tekuk kita? Lepas tu bagi terang makan kat customer tu. Okey ke tak?
Kalau dia kata okey, saya okey, saya okey. Saya proceed dah benda ni okey. Okey, fine. Buat pula. Untuk kali kedua tu muka dia dah setuju dah benda tu. So kita buatlah ikut resepi dia. Bukan kata resepi tu customer bagi, terus buat, terus bagi kat customer. Terah dulu buat kat kita. Terah dulu dengan tekok kita. Okey ke dok? Lepas tu kita bagi suggestion. Eh, saya rasa okey. Bagi saya okey. Rasa dia lagu ni lah. Kalau macam saya, saya nak lebih sikit lagi ni. Baik tak? Itu dia punya value. Dan kita bagi kat customer. Kalau rasa tak okey, ataupun kerana? Ke macam mana? Ha, bukan kata buat tu terus buat jual lalu. Oh, alolah. Okey, Nori macam mana nak ikuti PJJ Premium buat Kit Pro atau Kurma? Dalam yang tu yang you all kena masuk saya punya PJJ lah. Yang tu you all boleh klik link bawah lah. Klik link bawah ataupun type PN. Nanti saya akan bagi link. Alright. Ush, panjangnya. Assalamualaikum Nori. Semalam tengoklah Nori yang lama pasal kostik. Alhamdulillah boleh faham dah. Cara pengguna apa pun saya dah ikut. Asalnya wow, kek tak pecah dah. Thank you Nori. Ha, gitu eh. Ha, okay. So, okeylah. Saya nak undur diri dulu sebab saya nak pergi atas kek ni. Baik, kejap lagi ni. Alright. Saya nak undur diri dulu. Terima kasih yang luangkan masa dengan saya untuk pagi ni. Yang nak saya bantu you all buat kek coklat mousse yang senang gila. Yang kita letak dalam peti, dia stay mousse. Walaupun letaklah seminggu, dua minggu, dia stay mousse. You all jangan bimbang. Sebab itulah saya kata. Saya boleh kata dekat you all, kek yang kita buat tu boleh letak dalam freezer. Dia ada sebab lah. Tahu tak? Kalau kek yang buat tu kan kekong, you all tak payah dia letak dalam petinya. Memang you stay kekong juga. Kalau tak ada peti, lagi kekong lah. Ha, so pastikan you all kena buat kek tu moist. Terah dulu, buat dulu. Ha, jangan percaya saya, tetapi buat je. Siapa yang nak dibantu, you all boleh klik link bawah ataupun type PM. InsyaAllah saya akan bantu you all buat sampai jadi. Selagi tak jadi, selagi itulah you all kena kek buat juga. Ha, alright. Siapa yang nak saya bantu you all, type PM ataupun klik link bawah. InsyaAllah saya dan tim saya bantu you all buat sampai jadi. Saya tak nak banyak-banyak. Saya tak nak ramai-ramai. Sebab ramai-ramai ni tak terkontrol saya, tahu tak? Tak terkontrol saya. Alright, saya nak limit je. Saya tak nak banyak-banyak, okay? Alright, so saya undur diri dulu. Yang baik, yang sempurna, of course datang daripada Allah SWT. Yang buruk, yang hina, yang daif itu datang daripada kelemahan diri saya. Saya akui, insyaAllah saya akan improve dia ke arah yang lebih baik. InsyaAllah saya akan hasilkan video-video yang lebih advance, yang you all tengok dan you all dapat buat dengan kata yang terbaik lah. Yang akan puaskan hati you all, puaskan hati orang yang makan you all punya cake you all. Alright. So, okeylah, kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.